Baik, sekarang ni kita akan masuk kepada cumulative distribution function. Okay, so cumulative distribution function for a continuous random variable x with density fx is a function ft. Okay, ini adalah capital F dan kita gunakan t. Okay, yang mana dia adalah sama dengan probability of x less than or equals to t ataupun sama dengan integrate daripada negative infinity sampai t fx dx. Baik, so kenapa kita gunakan t? Okay, kita gunakan t sebabnya kita nak bezakan antara probability density function yang menggunakan x dengan cumulative distribution function. Okay, so cumulative mesti akan gunakan t. Probability density function gunakan x. Itu sebabnya kita gunakan t. So katakan kalau saya nak cari f3. F3 ni maksudnya adalah probability of x less than or equals to 3 dan dia juga adalah sama dengan integrate daripada negative infinity sampai 3 fx dx. Okey, kemudian katakan kita ada satu lagi f9. Okey, so ini adalah probability of x less than or equals to 9. Ini adalah sama dengan integrate daripada negative infinity sampai 9 fx dx. So apa beza dia? Baik, katakan saya ada satu graf macam ni. Okey, katakan ini 3. Okey, kemudian katakan ini 9. So kalau saya nak cari cumulative untuk f3, so dia punya area adalah kat sini. Okey, dan inilah value yang kita akan cari. Okey, kemudian kalau saya cakap f9, maksudnya kita nak cari kat sini. So inilah value yang kita kena cari. Okey, mesti start daripada negative infinity. So kalau kamu tengok f9 value dia lagi besar daripada f3 sahaja. Okey, so katakan f20. Okey, f20 katakan kat sini 20. So inilah yang kita kena cari. Okey, itu contoh dia. Kemudian di sini cakap cumulative distribution function give the probabilities for a random variable which takes the values less than or equal to a certain number. Certain number tadi macam 3, 9, 20 tadilah. Okay, kemudian ft is in effect given by the area under the curve y equals to fx from negative infinity up to t. So ini saya dah terangkan tadi, iaitu yang t ni sama dengan 3, apa tadi, 9 dengan 20 kan. As indicated by the shaded region. Ini macam tadilah saya buat. Okay, t tadi saya guna apa? 3, kemudian 9, kemudian 20 kan. So katakan 3 kat sini. Okay, so ini adalah value under the curve dia. Kemudian katakan tadi apa? 9 dekat sini. So value under the curve dia kat sini. Kemudian 20 tadi kat mana? 20 kat sini katakan. So value dia kat situ. Okay. Kemudian kita kena tengok dia punya properties. Okay, so f infinity mesti sama dengan kosong. Sebabnya dekat negative infinity tu dia punya cumulative tak ada apa-apa lagi. Okey, kita tak accumulate apa-apa lagi. So kosong. Kemudian f infinity maksudnya infinity kat sini. So dia mesti sama dengan 1 hasil cumulative dia. Kemudian macam saya cakap, untuk continuous dia punya simbol inequalities ni sama ada tanda equal ataupun tak ada tanda equal, dia adalah tak penting sangat. Okey, dia memang tak penting. So kalau saya cakap saya nak cari probability of x less than a, okey, dia sama juga dengan probability of x less than or equals to a dan dia adalah sama dengan fa. So kalau kamu tengok dia sama, maksudnya ada equal ke tak ada equal ke, sama saja. Ini bagi case continuous Okey, jangan tersilap dengan case discrete. Discrete, okey, dia punya tanda tu penting. Okey, equal dengan tak ada equal tu lain. Tapi untuk continuous, okey, ada tanda equal ataupun tak ada tanda equal sama saja. So di sini dia bagi tahu lagi probability of x greater than or equals to a ataupun less than or equals to b sama saja dengan yang ini yang tak ada tanda equal ni, sama juga dengan yang ini tak ada tanda equal kat sini, sama dengan yang ini tak ada tanda equal pada dua-dua tempat, iaitu dia adalah sama dengan fb minus fa. Okey, fb minus fa. Kemudian dia bagi tahu kat sini lagi, the median divides the area under the curve into two half. Maksudnya kalau ini saya punya graph, so kita bahagi dua, inilah dia punya median, value yang di tengah-tengah. So if the median is m, then okay, integrate daripada negative infinity sampai m adalah sama dengan 0.5. Maksudnya kalau saya nak integrate daripada negative infinity ni sampai nilai m ni, okay, so kita akan dapat value kat sini. Dia adalah setengah daripada area under the curve tu. Yang bermaksud fm adalah sama dengan 0.5. Baik, so sekarang kita akan pergi kepada example 9 sebab nak tengok macam mana nak kira cumulative distribution function ni. Baik, so jalan kerja dia agak panjang tapi kalau kamu buat step by step should be okay.
Baik, so macam biasa, yang pertama adalah saya akan buat saya punya interval. Okey, saya punya interval. So, ini untuk soalan A, saya akan buat saya punya interval. So, apa yang saya ada? Daripada 0 sampai 4. So, saya akan letak sini 0, 4. Kemudian dia adalah ni included, ini included. Okey. Kemudian untuk cumulative saya akan buat satu lagi macam ni. Okey, anak panah. Kemudian satu lagi adalah macam ni. Kalau di sini bulat penuh, okey, di sini adalah bulat kosong. Okey, dia mesti selang-seli. Kalau di sini bulat penuh, di sini bulat kosong. Katakan saya ada macam ni katakan saya ada contohlah. Okey, macam ni, ini bulat penuh, ini bulat kosong. So, saya punya anak panah ni, ini akan jadi bulat penuh, ini akan jadi bulat kosong. Okey, mesti ada macam tu. So, bagi kes ni, dia dua-dua bulat penuh. So, ini akan jadi bulat kosong ke sana, bulat kosong ke sana. Kemudian, saya akan letakkan saya punya function. So, untuk interval daripada 0 included sampai 4 included, function dia adalah 1/8x. Okey, pada tempat kat sini, dia adalah kosong. Okey, tak ada function. Kemudian sini pun kosong, tak ada function. So, ini adalah interval yang pertama, ini adalah interval yang kedua, ini adalah interval yang ketiga. So, itu adalah first step yang saya akan buat kalau saya nak cari cumulative distribution function. Okay, so kita akan mulakan untuk cari kita punya cumulative distribution function. So, apa yang saya akan buat adalah saya akan buat dulu untuk interval yang pertama. Okay, ataupun satu ni. Okay, for apa dia punya interval? X less than 0. X less than 0. Mana saya dapat X less than 0? Saya tengok yang ini, yang anak panah saya buat tadi. Okay. Kemudian kita akan tulis fx. Okey, ini adalah sama dengan integrate daripada mana? Ini daripada negative infinity, ini adalah infinity. So, kita akan integrate. Kamu tengok dia punya anak panah ni. Okey, dia menuju ke negative infinity. So, kita akan buat integrate daripada negative infinity sampai x. Okey, mesti letak sampai x, bukan sampai kosong. Okey, kamu tengok dulu nanti kamu akan faham dia punya pattern tu macam mana. So, daripada negative infinity sampai x, apa function dia? Kosong. Tak ada function. So, ini akan jadi sama dengan kosong. Simple je. Itu adalah untuk interval yang pertama tu. Kemudian kita pergi kepada interval yang kedua. Okey. So, interval yang kedua, kita akan letak sini for. Okey, for apa? Kamu tengok dia punya number line ni. Okey, so kita kena tulis macam mana untuk number line tu? Kita akan tulis 0, okey, included sampai 4 included. So, fx adalah sama dengan baik. So, sama juga. Ingat, cumulative adalah integrate daripada negative infinity sampai t fx dx. So, maksudnya kita kena ambil kira. Okey, sekarang ni untuk interval yang kedua ni, kita kena ambil kira interval yang pertama dengan interval yang kedua. Kena ambil dua-dua tu. So, dia akan jadi macam mana? Dia akan jadi macam ni. Okay, yang pertama adalah start daripada negative infinity dulu. Negative infinity sampai kosong sekarang. Okay, negative infinity sampai kosong. Okay, kemudian fx dx, function. Okay, saya letak macam tu dulu. Tambah dengan daripada kosong. Okay, ini dekat sini pula Tadi dekat sini. Okay, daripada negative infinity sampai kosong. Kemudian, sekarang ni daripada 0 sampai x, fx dx. Okey, so itu adalah dia punya integration. Okey, yang pertama adalah daripada negative infinity sampai 0. Kemudian daripada 0 sampai x. Sebab apa sampai x? Sebab sekarang ni kita berminat dengan interval yang kedua tu. So, interval kedua, apa limit dia akan jadi x. Okey, apa limit dia akan jadi x. Tadi pada interval yang pertama, yang ini, okey, kita berminat dengan interval yang pertama. So, apa limit dia akan jadi x. Okey. Baik, kemudian ini akan jadi apa? Baik, ini sama juga, dia akan jadi kosong, tak ada masalah. Okey, ini akan jadi integrate daripada 0 sampai x. Okey, apa function dia? 1/8 x dx. So, kita teruskan, kita akan dapat ini 1/8 boleh keluarkan. Ini integrate x, dapat x square over 2 from 0 to x. So, kita akan dapat 1/8 x square over 2 minus 0 square over 2. So, kita akan dapat 1/8 x square over 2. So, ini adalah sama dengan x square over 16.
selesai untuk interval yang kedua. Baik, sekarang kita masuk interval yang ketiga. So, interval yang ketiga, kita kena ambil kira interval yang pertama, interval yang kedua, interval yang ketiga. So, kita akan buat macam mana? Baik, for x greater than 4. Sekarang ni, untuk interval yang ketiga, macam mana dapat? Saya tengok kat sini. X greater than 4. So, fx adalah sama dengan, baik, kita kena tambah interval yang pertama, interval yang kedua, interval yang ketiga. Baik, so dia akan jadi integrate daripada negative infinity sampai kosong fx dx. Saya akan buat macam ni dulu. Kemudian tambah integrate daripada kosong sampai 4. Boleh tulis dah sekarang 4. Okey, fx dx. Kemudian tambah integrate daripada 4 sampai x. Okey, interval yang ketiga, apa limit dia tu akan jadi x. So ini akan jadi fx dx. Okey, so kamu tengok pattern dia sekarang. Okey, saya nak kamu tengok pattern dia sekarang. Untuk interval yang pertama ni, okey, dia hanya sampai sini saja untuk interval yang pertama. So yang ini akan jadi x. Untuk interval yang kedua ni, okey, untuk interval yang kedua, dia akan tambah interval yang pertama, interval yang kedua. Tapi interval yang kedua ni akan jadi x. So situ jadinya x. Kemudian untuk interval yang ketiga ni, untuk interval yang ketiga, dia akan tambah interval yang pertama, interval yang kedua, interval yang ketiga. Dan interval yang ketiga ni akan jadi x macam tu. Okey. So inilah interval yang ketiga yang akan jadi x dekat upper limit tu. Okey, kemudian kita sambung. Baik, kalau kamu nak tahu ini adalah integrate daripada negative infinity sampai 4 kan. So saya boleh tulis f4. Okey, f4. Okey, sebab apa? Ini adalah cumulative daripada negative infinity sampai 4. Okey, ataupun saya boleh cakap dia adalah probability of x less than or equals to 4. So dia adalah sama dengan f4. Kemudian untuk yang dekat sini ni kita akan buat macam biasa, plus integrate from 4 to x. Tapi apa function dia? Function dia adalah kosong dx. So f4 adalah sama dengan apa? Mana f4 saya? Ini adalah fx sama dengan x square over 16. So dia akan jadi 4 square over 16 plus 0. So ini adalah sama dengan 1. So selesai untuk pengiraan. Kemudian kamu nak present jawapan kamu, kita akan buat dalam bentuk piecewise. So dia akan jadi, okey, fx adalah sama dengan, okey, ini saya akan buat panjang macam ni, okey, kurungan panjang macam tu. Kemudian di sini saya akan letak value ni, okey, kosong x square over 16 dengan 1. So saya akan tulis kosong x square over 16 kemudian 1. Kemudian saya akan buat koma di sini. Kemudian saya akan tulis saya punya interval ni. Okey, interval ni. So dia akan jadi x less than 0. Ini 0 sampai 4. Ini adalah x greater than 4. So inilah cumulative distribution function. Okey, dia punya jalan kerja panjang sikit. Tapi kalau kamu buat step by step should be okay. Baik, sekarang ni mungkin kamu agak blur-blur sikit, okey, berkenaan dengan nak tulis ni. Tapi saya akan tunjukkan 2-3 contoh lagi. Okey, 2-3 contoh lagi. Hopefully kalau kamu tak skip dan kamu perhatikan betul-betul dia punya pattern, tak perlu hafal tengok dia punya pattern saja, nanti kamu akan boleh buat. Baik, sekarang ni kita pergi kepada soalan B. Sketch the graph of capital Fx ataupun cumulative distribution function. So ini saya akan buat dulu. X ini adalah Fx. Okey. So inilah function yang kita nak lukis. So yang pertama adalah x less than 0. Okey, kat sini. Okey, dan dia adalah bulat kosong macam tu. Kemudian untuk yang ini saya akan cari when x equals to 0. Okey, f kosong adalah sama dengan kosong lah. When x equals to 4, f4 adalah sama dengan 1. So ini akan jadi macam ni juga. Okey, dia akan jadi bulat penuh. Kemudian x equals to 4. Ini kosong, ini 4. Okay, when x equals to 4, f4 adalah sama dengan 1. So, sini 1, dia akan jadi bulat penuh macam tu. Okay, kemudian untuk yang ini, x less than 0, dia adalah kosong. So, macam ni saja. Untuk yang ini, di antara kosong sampai 4, dia adalah graf x square over 16. So, basically, dia adalah kuadratik. So, saya akan buat lengkung macam tu. Kemudian untuk yang ini, untuk x greater than 4, dia adalah 1 dan maksudnya dia akan jadi mendata macam tu dan ke sana.
Okay, so ini adalah graf untuk cumulative distribution function. Baik, untuk soalan C, okay, dia minta kamu cari probability of 2 until 3. Baik, so ini ada dua cara. Okay, ini adalah cara yang pertama saya akan tunjukkan, iaitu menggunakan probability density function ataupun menggunakan fx. Okay, menggunakan fx. So, okay, kita akan integrate daripada 2 sampai 3 fx dx. Okay, so 2 dan 3 kat mana? Baik. So, kalau kita tengok 2 dan 3 adalah dekat sini. Okay, sini 2, sini 3. So, kita akan gunakan function 1 over 8x. Okay, so dia akan jadi integrate daripada 2, 3, 1 over 8x dx. Okay, ini menggunakan fx. Kemudian ini akan jadi, okay, 1/8 saya keluarkan. So, ini akan jadi x square over 2 from 2 to 3. Kemudian 1/8 saya boleh keluarkan, so jadi 1/16. Ini akan jadi x square from 2 to 3. Kemudian saya akan masukkan nilai, saya akan dapat ini akan jadi 3 square minus 2 square. So dia akan jadi 9 tolak 4, jadi sama dengan 5. So ini adalah sama dengan 5/16. Okay, so itu adalah cara yang pertama, menggunakan fx. Okay, f kecil x. Kemudian cara yang kedua adalah menggunakan fx, okay, capital fx ataupun cumulative. Okay, ataupun cumulative. Baik, so kita nak cari apa tadi? Yang ini kan, probability of 2 until 3. So probability of 2 until 3 dia adalah sama dengan f3 minus f2. Okay, f3 minus f2. So sekarang ni kita tengok dekat kita punya function, 2 dan 3 berada dalam interval mana? Interval di sini kan, 2 dan 3 tadi. So kita guna function ini. Okay, so dia akan jadi 3 square over 16 minus 2 square over 16. So dapat juga jawapan yang sama, iaitu 5/16. Okay, selesai. So ada dua cara sekarang ni yang kamu kena tahu untuk cari probability. Yang pertama menggunakan fx tu sendiri. Yang kedua adalah menggunakan cumulative fx. Dan kalau kamu tengok soalan ni, okay, dia cakap calculate saja. Dia tak ada perkataan hence. Kalau soalan ni dia ada perkataan hence, okay, kamu kena gunakan fx. Okay, sebab biasanya hence dia kena gunakan balik apa yang kamu dah cari. Tapi soalan ni dia tak ada perkataan hence. So, kamu boleh gunakan fx ataupun kamu boleh gunakan fx, capital fx ni. Okay, boleh gunakan probability ataupun boleh gunakan cumulative. So, sebabnya tak ada perkataan hence. Tapi kalau ada perkataan hence, kita kena gunakan cumulative tu. Okay, next dia minta kita cari median. Okay, next dia minta kita cari median of fx. So, kita tahu dia punya rumus untuk median adalah integrate daripada negative infinity sampai m fx dx mesti sama dengan 0.5. Okay, basically integrate daripada negative infinity sampai m ni adalah fm lah. Okay, macam yang kita buat tadi, yang cumulative tu, mana yang saya tunjukkan yang cumulative. Yang ini, okay, integrate daripada negative infinity sampai 4 ni, ke negative infinity sampai 4, dia adalah f4. So, kalau integrate daripada negative infinity sampai m, dia akan jadi fm. So, itu adalah sama dengan 0.5. So, macam mana nak buat? Baik, kita tengok kita punya function tadi, apa function yang kita ada. Untuk fx, kita hanya ada function yang ini. So, kita gunakan sahaja. So, dia akan jadi m square over 16. Okay, m square over 16 is equals to 0.5. So, m square equals to 8. So, m adalah plus minus square root of 8. Maksudnya kita akan dapat dua jawapan, iaitu plus minus 2.828. Tapi mana satu antara plus dengan minus ni yang berada dalam kita punya range? So range kita tadi kalau kita tengok daripada 0 sampai 4. So yang berada dalam range hanyalah yang positif sahaja. Okay, so M kita adalah 2.828. Selesai untuk soalan ni. Okay, so kita dah selesai untuk example 9. Example 10 kita akan pergi kepada video yang seterusnya. Okay, itu saja. Thank you guys.